Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Anda bersama-sama saya Syafirul Syafiq Saadin untuk ruangan podcast Sidang Meja Makan, where every opinion counts, dan harapnya mengingatkan sesama kita betapa saat kita tenggelam punca, Allah sentiasa ada. Sebagai karamah orang-orang waliullah yang hebat yang telah dianiaya dan dibunuh dengan kejam tanpa timbang tara yang baik, maka Todak menyerang Singapura. Berlompatanlah okey, tulisan dari sini sebenarnya adalah berlorupatan lalu ke parit. Berlompatanlah dia hingga ke parit. Dan parit ni jalan ayak lah maknanya kan. Sungai-sungai dan sebagainya. Maka segala orang di pantai itu banyak mati di lorupati Todak, barang yang kena terus menerus olehnya. Maka tidak dapat orang berdiri di pantai itu lagi. Maka geruparlah orang berlari-larian ke sana kemari. Semuanya mengatakan, Todak datang menyerang kita. Banyak sudah mati ditikamnya. Maka Paduka Seri Maharaja pun segera naik gajah. Lalu baginda keluar diiringkan segala menteri hulu balang, sida-sida bentara sekaliannya. Semua datang ke pantai. Raja keluar dengan gajah tadi ni. Terus ke pantai bila ada orang bising-bising kata ramai mati, Singapura dilanggar Todak, maka raja pun keluar ke pantai dengan hulu balang dia, tentera ada semua dengan naik gajah. Okey, kita kena faham pertama sekali, raja bila dia naik gajah ni dengan hulu balang semua ni, itu adalah urusan perang. Maksud kata negeri sedang dilanggar, kita sedang diserang. Sebab itu raja naik perang, naik kenderaan perang dia adalah gajah. Dia pun datang ke pantai. Setelah datang ke pantai, baginda pun hairan lah melihat perihal Todak tadi ni. Barang yang kena di lompatinya tadi sama sekali mati. Siapa yang kena dilompat oleh, kena ditikam oleh Todak tadi ni, mati. Maka terlalu banyaklah orang yang mati ditikam Todak itu. Maka baginda pun menitahkan orang berkotakan betis. Maka Delorupati oleh Todak itu terus terkancing ke sebelah. Adapun Todak itu seperti hujan, usahkan kurang makin banyak orang mati. Okay, now bila saya baca teks ni, saya macam, berkotakan betis? How is that even possible? Macam mana kita nak berkotakan betis? It doesn't make sense. Tuan-tuan, saya tak tahulah kalau bahasa lama dulu yang sekarang sudah tak ada lagi dah, yang telah terhapus dah. Betis tu membawa satu maksud yang memberikan maksud yang mana kita sedang bertahan dalam kondisi peperangan dan sebagainya. Saya tak tahu lah. Tapi saya berpendapat, setahu dan sefaham saya dan sepencarian saya, betis tu adalah betis lah. Anatomi kita di kaki kita ni betis. So macam mana nak berkotakan betis ataupun berkubukan betis ni? It doesn't make sense. Macam mana kita nak buat? So saya punya pendapat, okay, this is my pure conjecture. Saya mungkin betul dan saya mungkin salah. Saya bukanlah seorang pakar sejarah. Cuma pendapat saya tak ada pun saya tak ada pula satu orang kata akses kepada true text ataupun teks asal Suratus Salatin ni. Mungkin saya salah banyak, so saya minta maaf. Tapi ini pendapat saya. Anda mungkin boleh betulkan kalau anda rasa anda ada info yang lebih tepat, maka bagi tahu saya. InsyaAllah kita akan perbetulkan, kita akan sama-sama belajar daripadanya. Okey, pendapat saya. Bila dikatakan berkubukan betis ataupun berkotakan betis, it doesn't make sense. Apa yang saya katakan atau apa yang saya punya pendapat ialah, ianya bukan betis. Saya punya pendapat, para akal dan fikiran saya, yang ilmu saya yang terbatas ni, saya kata ianya adalah berkubukan batas. Kita kena faham, Suratus Salatin ini ditulis dalam prosa bahasa Melayu lama, abad kurun-kurun yang lepas, dan dia tulis dalam tulisan Jawi.
Dan tulisan Jawi itu hingga hari ini sekalipun masih menerima perubahan-perubahan dan sebagainya, dan sentiasa berubah dan seperti mana bahasa, tulisan juga sentiasa berubah. Kalau kita tengok hari ini, betis dieja dalam bahasa dalam tulisan Jawi ini, betis ini dieja bata yasin, betis. Sementara batas ditulis ba alif ta sin, batas. Jadi I don't know if it's true or not, tapi ini conjecture, pure conjecture from my part. Mungkinkah teks asal cuma menulis batasin? Itu adalah ejaan lama bahasa Melayu. Ejaan lama tulisan Jawi untuk bahasa Melayu. Batasin. Ia boleh jadi batas, ia boleh jadi betis. Maka ketika translation dibuat daripada Suratul Salatin asal, teks manuskrip Suratul Salatin yang asal, kepada romanization ABC yang kita tulis sekarang ini, kemungkinankah ada kesilapan pembacaan yang berlaku di sini? Wallahu alam, saya tak kata itu boleh jadi. Ini pendapat dan conjecture, pure conjecture on my part. Tapi pada pendapat saya, bila ditukarkan kepada berkubukan batas, ianya lebih masuk akal, pada at least pada on my part lah, pada pemikiran saya. Berkubukan batas ini berarti dia naikkan tanah, earth, macam sehingga kita panggil apa, earth mounds. Kita naikkan batas dalam bentuk dia menggunakan tanah, kan, kita tinggikan, kita batas. Mana kata di sepanjang jalan laut ataupun sepanjang sungai itu ditinggikan tanah, ditambaknya supaya jadi tinggi, supaya menghalang ikan-ikan todak tadi daripada menyerang orang, which makes sense lah. Pada saya itu adalah make sense, dan melihatkan kepada keadaan bila mana Sultan tadi ni dia keluar daripada kota dia dengan hulu balang semua ini bergajah, manakala dalam keadaan perang, mindsetnya adalah mindset perang. So bila orang menyerang atau kita diserang, adalah pada masa itu kita tak ada tank, ya, kita tak ada di serangan artileri jarak jauh untuk balas balik, maka berkubu menggunakan earth mounds atau berkubu menggunakan batas ini adalah satu yang masuk akal. Itu pendapat saya. Saya tak tahu pendapat anda macam mana, kan? Okey, itu pendapat saya. Bila dikata berkubukan betis, saya baca sebagai berkubukan batas, diarahkan mengindah untuk supaya orang untuk berkubukan dengan batas, maka orang pun pergi berkubu dengan batas. Mana kata dia perlu sampai dekat dengan gigi air untuk ditimbunkan tanah pasir tadi ni supaya jadikan batas yang lebih tinggi. Maka todak itu seperti hujan, usahlah kurang, makin banyak orang mati. Secara logik akalnya, bila todak ni masuk menyerang, orang akan menjauhkan diri daripada permukaan air, daripada gigi air. So after a certain time, orang dah tak pergi dekat dengan air lagi dah. Jadi bila Sultan kata, okey, kita nak buat batas, kita buat kota batas, kan? Buat kubukan batas, maka orang kena pergi dekat dengan gigi air untuk tinggikan tanah, buat batas. Maka makin ramai lah orang mati. Kalau tadi orang pakat lari berunduk selamatkan ni, sekarang semua kena dia arahkan oleh Sultan arah ni, kena pergi lah juga. So pergi juga, maka ramai lah mati. Itu pendapat saya lah. Itu cara saya baca teks ini. Kemudian seterusnya teks ini kata apa lagi? Syahdan, pada antara itu datanglah seorang budak berkata, apa kerja kita berkotakan betis ini, mendayakan diri kita? Jika berkotakan batang pisang, alangkah baiknya. Setelah didengar paduka Seri Maharaja kata budak itu, maka titah baginda. Benar seperti kata budak itu. Maka dikerahkan baginda, rakyat mengambil batang pisang diperbuat kota. Maka dikerjakan oranglah berkotakan batang pisang. Maka segala todak yang melompat itu lekatlah jonggomnya, tercacak pada batang pisang itu. Dibunuh oranglah bertimbun-timbun di pantai itu, hingga tiadalah termakan lagi oleh segala rakyat. Maka todak itu tidaklah lagi merompat lagi.
So, ada seorang budak yang datang yang dah tengok tadi dia buat batas tadi tu. Makin ramai mati. Budak tu kata, apalah kerja kita ni buat kota batas macam ni. Kan mengenakan diri kita sendiri. Kita dah tahu benda tu duk mai. Kita under fire, under siege. Kita pergi throw ourselves in front of the light, in front of fire. Itu memang kita kena lah. Itulah lebih kurang dia kata kan. So dia kata, apa kata kita berkotakan atau berkubukan batang pisang? Okey. Dalam seperti yang saya katakan tadi, dalam teks Suratul Salatin ini tidak disebut siapa budak ini atau umur budak ini. Tapi ada juga pendapat-pendapat lain. Saya tak tahu, mungkin ada rujukan-rujukan yang lain ataupun teks-teks yang lain mengatakan budak ini namanya Hang Nadim, berusia 7 tahun. So untuk penceritaan kita kata ini adalah Hang Nadim lah. Senang cerita kan. Kita kata ini adalah Hang Nadim. So Hang Nadim umur 7 tahun, dia kata, tuanku, apalah kita buat kerja buat macam ni. Apa kata kita berkotakan batang pisang ataupun berkubukan batang pisang. So raja dengar, macam fikir, okey, setuju. So diarahkan orang ambil batang pisang, buat macam kota, buat macam pagar. Kemudian dia letakkan, bila ikan todak tadi ni menyerang, dia tertucuk kepada batang pisang tu, duduk situ je lah, tak ada pergi mana lah. Maka orang boleh tetap, orang boleh bunuh, dan makin lama orang tolak tadi pun makin kurang dan tak ada siapa, tak ada lagi dah yang melompat ke daratan. Selamatlah orang-orang Singapura. So now question is, macam mana Hang Nadim ni dikatakan, dengan cerita ni dikatakan sebagai first wonder kid genius yang ada dalam sejarah Malaysia ni, sejarah bangsa kita ni. Bukan setakat cerdik. Kalau kita nak cerita selepas itu, teks selepas itu, maka setelah Paduka Seri Maharaja ni kembali ke Istana Baginda, dia datang bersembahlah orang-orang besar-besar. Mereka berkata, tuanku, budak ini terlalu sekali besar akalnya. Sedangkan ia lagi budak, sekian ada akalnya. Jikalau sudah besar, betapalah lagi. Baiklah ia kita bunuh, tuanku. Maka titah raja, benarlah bagai kata tuan hamba sekalian, bunuhlah dia. Maka budak itu pun tak terkala ia akan dimuh, maka ia akan menanggungkan hak yang akan sengit itu, lalu ia pun dibunuh oleh orang-orangnya. Okey. Punyalah sampai takutnya orang-orang besar-besar tadi ni, para aristokrat, para bangsawan, para pengikut tuanku tadi, sampai mereka semua pakat-pakat pergi bersembah kepada tuanku, beritahu kata, budak ni cerdik sangat ni. Tak boleh tunggu ni. Kalau dia besar ni, dia akan jadi sangat lagi cerdik lah. Buat 7 tahun dah cerdik macam ni. Soalan dia, macam mana bercerdik sangat ni? Apa yang cerdiknya dengan berkubukan batang pisang? Tuan-tuan, pertama sih kita kena faham, batang pisang ni adalah setahu saya adalah makanan yang tidak bermusim, buah yang tidak bermusim. So sentiasa ada. Dan orang Melayu dulu memang suka makan pisang, kan? Sentiasa ada. Dan bila ada penempatan Melayu, adalah perkebunan pisang ada. Boleh kata hampir setiap rumah, setiap kampung mesti ada. So dari segi access to material, pisang banyak. Pertama. Kedua, apa yang menjadikan cerdik ialah batang pisang adalah wastage untuk industri perpisangan. Kalau pisang ni adalah satu industri, maka bila buahnya boleh digunakan, daunnya boleh digunakan, jantung pisang boleh digunakan, yang menjadi wastage adalah batang pisang. So bila Hang Nadim tadi ni mencadangkan yang kita guna batang pisang, sebenarnya bijaknya Hang Nadim ialah bila dia mengatakan yang okey, kita sedang berhadapan dengan masalah A, masalah ikan todak tadi ni, dan ini adalah tengok keliling apa yang kita ada dalam tangan kita sekarang, yang kita ada in abundance, yang kita ada dalam kuantiti yang banyak. Pisang. Tapi kalau kita buat pisang, kita pakai batang pisang. Pertama, yang mudah diangkat, ringan,
oleh orang kebanyakan, boleh tetap boleh angkat daripada mungkin ambil batang pokok mana-mana yang mungkin besar dan gagah dan susah untuk ditebang, dalam keadaan kita sedang diserang dengan gawatnya oleh uh, ikan todak tadi ni. Kita ada masa untuk nak pergi tebang mungkin pokok uh, kelapa ke, pergi tebang pokok, so pisang adalah senang tebang, mudah untuk ditebang dan mudah untuk diangkat oleh kebanyakan orang. Pertama. Kedua, kebijaksanaan menggunakan batang pisang ni ialah, kalau anda percaya ataupun anda setuju dengan pendapat saya tentang menggunakan batas ataupun berkubukan batas pada awal tadi, maka kita kena faham berkubukan batas tadi ni ialah, kalau dalam construction language-nya, dalam bahasa construction, dalam bahasa pembinaannya, ini adalah satu jenis pembinaan yang cast in situ. Maknanya ia diperbuat di situ. Ia perlu berada di situ. Kita perlu berada di situ. Kita buat di situ dan ia akan berada di situ. Cast in situ. Dalam keadaan biasa, dalam keadaan aman, memang tak ada masalah untuk buat macam tu. Buat perbatasan yang tinggi dan sebagainya, buat kota dengan tanah. It's not a problem. Yang menjadi masalah bila kita sedang under fire. So, apa yang dicadangkan adalah menggunakan an abundance resource yang banyak, yang terpakai, yang wastage yang tak digunakan benda lain ini, iaitu dalam bentuk batang pisang ni, mudah diangkat, dari segi transportation yang bagus, mudah, dan ianya tidak perlu cast in situ. Dianya adalah lebih bersifat hari ni dalam construction kita panggil, kalau kita tengok rumah-rumah yang dibuat, benda tu dah prefabricated di kilang, kemudian dibawa ke rumah, ke tapak binaan dan dipasangkan di tapak binaan. Itu yang berlaku dengan berkubu menggunakan batang pisang tadi ni. So orang tak payah nak pergi ke pantai berdepan dengan serangan bertali arus daripada ikan todak ni tadi ni. Cukup duduk jauh daripada pantai, kita cari semua apa benda batang pisang tadi ni, ikat banyak-banyak, susun elok, ikat. So semua orang boleh buat kerja dalam keadaan not under direct fire daripada enemy, which is ikan todak tadi ni. Orang perempuannya boleh meraut tali, lepas tu yang budaknya boleh tolong ikatkan, orang lelaki boleh angkat, kemudian bertahan dan bawa pergi ke hampir dengan gigi air, kemudian pacakkan di situ. Maka selamatlah mereka. Bila benda tu dibuat, maka selamatlah mereka. Benteng pagar batang pisang tadi tu dibuat, maka selamatlah mereka. Di sinilah sebenarnya kebijaksanaan yang dikatakan bijaksananya Han Nadiem tadi ni. So pertama dia melihat kepada resources yang available, apa yang kita boleh buat, apa yang kalau kita guna, kalau boleh kita gunakan wastage yang kita ada sekarang, yang kita memang tak boleh, yang kita tak pakai, kita akan buang pun, kita akan bakar pun, kita guna itu yang kita akan guna. Yang ketiganya, dia buat dari segi cara prefabricated, buat siap-siap, kemudian baru pergi letak. Bukan daripada kita kemudian kita buat cangkui tanah, timbun kat situ juga lah kita kena serang todak mati habis. Itu yang mengatakan, yang menjadikan Han Nadiem, ataupun dalam cerita ni tak disebut nama Han Nadiem lah, tapi Han Nadiem ni sebagai wonderkid genius pertama. Dan sebab inilah sebenarnya para pembesar, orang-orang besar tadi ni sangat-sangat gundah gulana, takut budak ni waktu cerita dah cerdik dah, kalau besar lagi tak tahu lah. Macam tu lah kiranya. Pelik kan mereka ni, orang-orang besar ni takut? Tak pelik. Sebab kita dah baca tadi awal tadi kan, macam mana Tuan Jana Khatib itu difitnah sebabkan orang iri hati, dengki, dendam dan sebagainya. Maka seorang anak umur 7 tahun yang telah menyelamatkan Temasek daripada serangan ikan todak ni pun turut dicemburui adalah satu benda yang tak pelik lah sebenarnya. Begitulah ceritanya tentang tuan-tuan Han Nadiem, the first Malay wonder kids and genius, dan bagaimana dia akhirnya ditangkap, dibunuh, ada dikatakan dilemaskan oleh atas perintah raja. Raja ni sama ada dia mungkin bukan bodoh, tapi dia mudah dipengaruhi. Mungkin dia mudah
apa orang kata, dipengaruhi oleh para pembesar dia, para orang yang duduk di keliling dia ni. Mereka mempertahankan status quo, mereka cuba untuk tak mau orang luar, orang berdagang masuk tunjuk baik sikit pun tak boleh, budak yang advance head officer pun tak boleh. So depa nak this kind of apa ni, this kind of bangsawan yang sangat menjaga diri mereka. Mereka ini berada di mengelilingi raja, maka itulah masanya satu-satu kerajaan itu akan jatuh. Baiklah tuan-tuan, saya rasa panjang lah saya bercerita tentang Hang Nadim, the first Malay wonder kid genius kita ni. Dan itu pendapat saya, pandangan saya, kupasan saya. Boleh jadi benar, boleh jadi tak. Saya bukanlah seorang pakar sejarah, cuma seorang peminat sejarah. Dan saya mengharapkan yang sedikit sebanyak apa yang saya katakan mungkin boleh intrik, boleh trigger anda punya pendapat ataupun pemikiran. Dan jika anda ada pendapat ataupun buah fikir yang lebih baik ataupun mungkin info yang lebih tepat, jangan lupa bagi tahu saya, komen dan sebagainya. InsyaAllah kita sama-sama belajar daripadanya. Baiklah tuan-tuan, setakat itu saja dulu sidang meja makan bersiaran untuk slot pertama Al-Kisah ini. InsyaAllah saya akan cuba untuk teruskan slot Al-Kisah ini lagi untuk masa-masa akan datang, insyaAllah. Sehingga kita bertemu lagi, tuan-tuan jangan lupa betapa dalam keadaan kita semua tenggelam punca, Allah sentiasa ada. Assalamualaikum.